Inisiatif My Digital dan rangka tindakan Blueprint Economy Digital Malaysia menyasarkan untuk membuka 500,000 peluang pekerjaan dalam ekonomi digital. Jelas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, inisiatif itu merupakan pelengkap kepada dasar pembangunan negara seperti Rancangan Malaysia ke-12 dan Wawasan Kemakmuran Bersama 2030. Inisiatif-inisiatif di bawah naungan My Digital juga dapat memangkinkan 5,000 syarikat peringkat permulaan dalam masa 5 tahun akan datang. Tambah beliau, ia juga bakal menjadi titik tolak untuk menarik pelaburan baharu dalam sektor digital bernilai RM70 bilion dari dalam dan luar negara.